Mancing ni kadu puasa je mak eh. Kadu berpuka je mak ni sanggup puasa. Banyak pancing je mak. Baiklah, harap baik. Baik. Anang! Ni mancing dah. Cik! Benda ni mancing ni! Ya lah, tak boleh. Dah. Dah, tak nak kadu puasa tu mak. Out dah. Oh no! Ini ada berugam, belakang-belakang pandangan belakang. Tunggu bangka tuh, itu kuyak weh. Tengah anak di layangan. Oh, masa tiba ampar, ini ada. Ini dari walaung. Ya gak kancang, man. Bukan ada yang aman, sih, ngapain, gila. Ya, kan nyampe puas, cuma apa sih, buka puas. Oh, ini hantu, jadu, tangan sih. Pasir lonjol-lonjol, cuma. Hah? Wah, ini kan kancang, puas yang tempur, puas. Jangan. Pancing doang nih. Mbe barena. Bare tengah dok li got-got. Ini sangat buku-buku malah. Au ang. Deh. Bu pena apa nih serius lalu. ML lah katanya. Oh. Kalah mantannya lu. Hah? Iya, kalah doang nih. Yo, maru damar no. Ben beli mancing ah. Damar. Ben beli mancing. Belongem. Janganlah. Tak boleh ambaren. Oh no. Kau nak. Eh, ngincang. Boleh ambaren. Mumbek ane ni. Ni kancane mayan ni. Kamu pete sandal apa kamu pete barian dia lana? No, sandal muda kamu dah jadi kada lo ungklok sebelak pun ni. Ungklok, ungklok. Ria saran dengan anak. Oh, bila puan ungklok aku ada bersuara. Yang hati ya, roh. Kita tuh hidat diri burung leka. Bip, berang macam tu. Bip. Dah, leka. Hantar sit nao. Yang makan tu, aku pun. Bapak, kita tak sempat penuh. No. Aku beli. Manara ni. Aduh, kau wah jual manok meh onek oh ngap meh. Bangkat tu angkat mancaya bapak nu ben. Abah, wah kuli kau. Bila ni sadar. Aduh, mari kita beli tu. Tolak. Aku ni nara tu ni mual. Dah, dah tu tembeli ni. Sweater. Leka-leka diri. Pimpiran tu boya barel. Wah, betul. Kiri longkuk. Onek tenak ni. Mama pira aja sana meh. 500 lah eh. Paling-paling. Paling aja 1,500 sana. Ya. Tuh, tak beli ni. Jerman. Oh, nak tunggu ni berhutang. Baik. Jerman, tak beli ni. Marek. Tumut, cano. Ya, lo ngeong. Kat tengah nanti. Aduh. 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 Lulu mah deh, salah orang kacu. Berguna dong. Baris, kita lulu mah, baris, lulu mah. Penuh nih, lulu mah nih. Eh, udah nak berai. Jak kau nggak lulu mah, bakal lulu mah tuh nggak tahu. Bang, ngokas-ngokas tadi, lulu mah tuh ada web, mana-mana anak. Saya diri dong. Urun ini, urun ini, urun ini. Itu lulu mah tuh. Sambil berboyak lu, gimana? Ya kurang ajar, mi ajar. Sandal aku tak beli di Jerman, ni lepas mana? Padang, gaji ni beri. Padang. Di
sandal bisa sandal. Kok bedok no. Ini kani lomo ndak. Wah, bayan. Oh, mer, ngomong. Sandal kumbeo. Lumayan. Sandalnya jadi 1,500 nih. Lumayan 5 biji pahit bedok. Rengi. Nih sandalku aku kurang berhasil. Eh, buka. Ini ya tau naro. Oh, titi no. Udah, belungkuk nih, ware. Halo, asyik. Aduh, mbe. Ah, enggak tiro. Mbe itu mancing. Eh, mbe itu mancing, mbe. Aku boleh tolong jamin, jadi kan buka melayu. Oh, no. Beli, naro. Loh, gak tau, haro. Bismillahirrahmanirrahim. Dapat yang banyak. Saya kontak diri, be. Dia hampa. Diri tu. Hah? Dah ada idam kata masuk. Bantu. Nih, pergi foto. Motor. Pasu. Ante dah, ante. Ya ni gara-gara meteri ni. Arah aja pet bentuk lebale tu. Gara-gara sandal me aja 1,500 ni. Arah, di situ kekat aku beli ni. Eh, pepet di motoran gara-gara skandal me aji 1,500. Baren me salah ni. Ante. Di pasalin ana. Baren. Lungu, wah. Tanah isi mante ni. Lumut ni, lumut kebahal di dunia itu. Oh no. Ke. Eh, mana ni? Ke wah tu. Wah. Bulu. Sandalku kena. Temel cepat-cepat. Ini begitu sandal me angkan. Aku sorry, ya bau payune alhamdulillah wa syukurillah alhamdulillah. Makasih 10. Sekarang di meruk. Ini ada angkat. Ini pasang barang pasangan diri kalian ini. Pajak pecalahan. Kali ini mero gran nih nak mau nih mana-mana bujah ya be mero di. Lu bewah. Aku cek ante dua. Yo yo solah me. Disini bawa aja, mau dong. Dende ada bawa, ayo ada bawa, pendak makan pak. Ada ya, layang. Oh iya, gak usah, me. Yuh, ada idap kayak deh. Simbur ya, gini. Aduh, wadih, diongkaknya kan wadih. Jemput adik tuh, tau. Ambe, mbak. Kalau aku itu masih morot nih. Lah, pendak doang. Wow, kaduh. Itah nih, jemput-jemput nih. Udah, gue ada hentai dikulak. Tunggungan dini, tini, daun, dini. Tunggungan dini, tini, daun, morot nih, anak. Oh, gue simbur. Moments later. Mana mu? Ewe kita pinatain pakai telur sama tepung ya, sama punti. Sama pampers harganya 2,000 guys. Sama kayak sandal Maulana 1,500. Pampers. Jangan aneh. Yo mora idamin tulangan kau aneh anak.